Tengok ni ada lagi orang buat racing ni. Mana ni? Nak pergi tak? Nak pergi. Great. Diam diam. Diam diam je. Dua. Dia nak ada pamuka rakam. Ni ada bang. Nak cuba itu. Kopi tak apa je. Tak wah, okey juga. Tak okey juga. Sebab ni nak pakai warna apa? Ni? Macam ni? Macam ni tak boleh? Boleh? Kau hajar lah dia. Bagi dia empat tarik sikit. Kami seorang depan, seorang belakang. Betul. Bahaya. Apakah yang sudi menghulurkan simpati? Tempat ini jual lama siap. Kau tunggu atas, asal kau apa tak ada rating? Kau belum tak lagi. Kepada nasibku ini. Okey. Dekat atas lagi. Memang benda mic tu dia akan dengar suara je. Haa. Okey ke? Okey. Kenyang ke? Alhamdulillah. Tak sabar nak raya. Ya? Puasa penuh tak? Alhamdulillah, hari ni puasa hari ke-21. Masih. Oh, masih. Penuh. Tak kantoi ya? Belum lagi, belum lagi. Alhamdulillah. Walaupun training petang kan. Haus kumur-kumur 100 plus. Oh. Puasa mana boleh tak okey? Kita orang Islam mesti kena puasa, jangan menjadi macam Duan. Ha? Mana? Oh, suka-suka hati tanya soalan kat orang. Brother, you looking fine bro. Good huh? Looking good. Bro, you look good on you bro. Nice. The most handsome man, I think. Zoom in on the Gucci. Zoom in on the Gucci. Oh. Oh. Hey. Oh. Mister Sega, come. You very tall. Oh my god. Malu lah gua macam ni dol. Minta dan berdoa. Nani je awak jangan tengok kamera. Awak layan ni. Awak tengok tu. Baik dong. Agar dapat ku rasa nikmati hari raya. Baik hati bagi. Dua tahun lepas saya biru. Biru eh? Hari ni tukar selera warna pink. Ni warna pink neighbor. This is picture. You guys okay? Telah pergi seramanya. Agar dapat ku rasa nikmati hari raya seperti insan yang lain. Semar. Ku meminta dan berdoa
kepada tu.